Pineapple Yakult, Pineapple Red Bull, Pineapple Sprite. Jom, teman. First, kita letak nanas. Sedap gila weh. Baik lah. Macam capai apa? Bukan smoothies. Punch fruit. Nah. Tak tahu nak punya yang macam yang sparkling, sparkling. Okay guys, selamat mencuba guys. Ni tak tahu nak air panggil air apa ni. Pineapple Red Bull, Yakult, Sprite. Try guys. Memang air mahal ni. Rasa macam air mahal bye. Okay, itu saja video kali ini. Jangan lupa subscribe, like dan share. Assalamualaikum.